Pergi. Okay, so they got. Atif, apa khabar Atif? Jumpa lah Atif. Okay, so number 2C3. So if the charge Q is 5 nanocoulomb. So dia kata Q ni, so positive Q ni adalah positive 9 nanocoulomb. Okay, dia kata and a new point charge. So kita ada another point charge bulat lah. Is negative 5 nanocoulomb is placed near Q. So dia akan place near bukan on the same. Sebab ada yang buat on the same. Siapa buat? And Candy dia buat dekat tempat yang sama dia kata. Okay, sketch where is the new charge will be placed such as the potential difference at A is 0. So this is my main character lah A. So dia nak V dekat A sama dengan 0. Okay, apa maksud V? We are talking about electric potential. What is potential? Keupayaan. What is mean by keupayaan? Keupayaan untuk dia bergerak. So A ni dia nak bergerak sekarang ni. So my A is here. Dia letak A is here. So I have to put where is my negative Q should I put supaya VA here will be close to 0. Okay, kalau you ingat balik apa formula V? V equals to KQ over R. So Q dah ada, Q dah ada, R. So R untuk dapat 0, they should be same. So maksudnya kalau saya nak draw my Q, so saya boleh letak dekat sini. Boleh. Ha, dengan syarat you kena lukis, you buat jarak ni dengan jarak ni sama. Both have the same R. Okay, kalau you tak nak lukis macam ni pun boleh. Cikgu saya nak lukis. My positive Q is here. My A, ini tak boleh changing sebab this one is given in the question. The negative U that you can change. Let's say negative U you want put here. Okay? As long you mention this R is same. Sebab ada yang buat, okay, yang ini boleh ataupun nak buat positive Q sini. A memang kat sini ya, you tak boleh ubah. You tak boleh nak buat A kat sini, A kat sini, A kat sini, tak boleh. Because kalau you tengok soalan, if you look at the question, they already give you this one. Q and A is all in the same, dia memang tempat yang sama. You tak boleh ubah. The one that you can ubah is negative Q. Okay, so ada tiga jawapan yang boleh diterima. So macam ni boleh, lukis bawah boleh ataupun you lukis atas. Dan you labelkan dia lah. Ni macam tak sama dah ni. Atas sikit. Okay. So you labelkan dia R is sim. So ketiga-tiga gambar rajah ni akan diterima dengan syarat the R you mention are sim. Okay. Sebab ada kawan you, kelas lain lah, Candy, dia buat, dia kata cikgu my positive Q is here. My A is here. Saya buat double. Dia duduk dalam Q. R ke sama cikgu? Dia buat R sama. Tak boleh. Kenapa tak boleh? Because dia kata near. It's not in the same place. Tak boleh. Kalau in the same place baru boleh. Kalau dia kata anywhere boleh. Tapi dia kata near, near. Near tu dekat lah. Tak boleh at the same place. Kalau matematik ni betul. But then cannot because they ask you near. Okay. Why the R should be same? Okay, kita tengok formula VA. Kalau saya ambil for ini A, my A is here. So what is the electric potential? Ingat potential keupayaan. So keupayaan untuk dia move because they can move to the negative or move to positive. Dia akan tertarik positive or negative. Why? Because these two, the point charge make them produce electric field. Dua-dua ni menghasilkan electric, medan electric. So bila dia menghasilkan media elektrik, this one akan tertarik. So that's why we have two. So maknanya VA equals to V1 plus V2. Saya label ini Q1, ini Q2. Ini Q1, ini Q2 lah. Okay, apa formula dia? K, Q. Q1 adalah Q. Dia buat Q besar kan, positive Q. Over R plus K. Q2 adalah negative Q. So over R. Because my R tadi saya cakap the same. So what happened? K same, Q same, R same. So that's why you get 0. So should. So that's why ini dia punya explanation. Ini dia punya pula gambar rajah. Boleh pilih satu nak, dua ke tiga. Nak pilih mana satu boleh. Okay, boleh faham tak tu?
Boleh tak? Faham, cikgu. Boleh, cikgu. So, yang inilah ramai tanya soalan nombor tiga ni. Lepas tu soalan nombor ni. Ni semua ni yang ada yang tanya lah ni. Kalau ada awak ada spesifik soalan awak nak tanya pun boleh. Saya buat ada yang orang jawapan dia sama je. Tak ada masalah jawapan dia. Okey. Soalan nombor lima. Nombor lima A2. Okey. An isolated charge Q is negative 5 times 10 power of negative 6 coulomb is placed in the region and it creates an electric field around it. Calculate the work done to move a point charge Q. They give you this test charge lah. From point S to P. So this is initial, this is final. Which is allocated 60 cm and 30 cm respectively to charge Q. So they ask you to find work. So maksudnya dalam kes ni lukis kita ada tiga karat. Kita ada tiga. So kita ada negative Q. So this is my Q. Negative 5 times 10 power of negative 6 charge. And then we have point charge which is S dengan P. Siapa lagi jauh? S. So ini P, ini S. Di mana jarak P dengan Q tadi adalah 30 cm. Jarak S dengan Q adalah 60 cm. Okay. So soalan suruh cari what is the work done, work they ask to work require to move from. Kalau ingat, kalau you ingat balik nota, dia kata work adalah from. So from S to P. Ha, so kalau you tengok nyawa. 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 So nyawa. Kita pergi tengok nyawa. Okay, mana nyawa? Ha, ni. Okay, so mana yang formula yang ada work? Formula yang ada work adalah this one ada and this one pun ada. Okay. This one number 4 only can be used when dia kata perkataan infinity. So you tak ada infinity, you ada dua point S dengan P. So you use number 7. Delta V equals to W over Q naught. So kita akan guna formula tu. Okay, iaitu W, formula dia V equals to delta V equals to W over Q naught. So saya rearrangekan WSP equals to delta V Q naught. So kalau awak ingat, dia ada beza antara this one and this one. Delta is meaning different. When we talking about different, we have to make sure delta V ni maksudnya final minus initial. So meaning WSP equals to V P minus VS Q naught. Kenapa VP minus QS cikgu? Sebab initial U adalah S from S to P. So this is your final. So that's why kalau awak ingat dalam nota ada tulis, kalau you guna VPS, WU bukan PS tau, SP dia terbalik. Sebab yang ini final initial, yang ini from initial final. Okay, kalau awak tak faham yang ini, awak faham yang ini pun tak apa. So maksudnya awak kena faham delta V, we always refer to final minus initial. Ha, cuma simbol yang dekat W ni from. Dia dari perkataan work from initial to final. Okay. So saya kena cari V lah. Saya nak cari W kan, saya kena cari VP. Okay, saya cari VP dulu. Kalau dia duduk dekat sini, berapa potential yang ada? Satu. Dia tertarik ke sini je. Dia ada satu je. So maksudnya KQ over RP. Minus, kalau dia duduk kat VS, dia ada berapa potential? Pun satu. Because dia tertarik kat sini. Cikgu, dia tak tertarik ke P? No. P and S is a point. Tempat. Tempat untuk test charge to landing. Tapi the one that make electric field, the one that produce electric field adalah ni. Dia yang akan menarik sekop payat untuk dia pergi. So kalau P ni dia boleh pergi satu tempat je, iaitu dekat Q ni.
S pun dia boleh pergi satu tempat je dekat Q ni. Ha, jangan confuse tau antara bulat dengan dot dot. That's why I kata first kali bila you kena faham chapter ni, kita ada dua benda yang berbeza, iaitu point charge and dot dot ni nama dia point. Dia adalah tempat, tapi selalunya tempat ni kita panggil dia tempat untuk letak siapa? Test charge. Kenapa ada dua cikgu? Sebab dia bergerak. Dia bergerak from here to here. Dia bergerak. Sebab test charge can move. So that's why this one you akan dapat KQ over RS. Q naught. Okay. Apa yang boleh factorize? KQ. KQ, Q naught boleh factorize. So 1 over RP minus 1 over RS. Kenapa boleh factorize cikgu? Sebab kedua-dua ni tertarik kepada Q ni. So this Q belong to this. Ni. Q naught yang mana? Yang ini. Yang dua ni. Ni, yang ini. Yang ini. Move a point. Ini yang bergerak. Q tak bergerak. Okay, so ini 910 kuasa 9. Okay, Q. Berapa Q saya? Kena letak negatif. Negatif 5 darab 10, negatif 6. Kenapa kena nak negatif? Sebab work adalah skala. Skala you need to include positive negative sign for Q. Okay, Q naught saya, berapa Q naught saya? Q naught saya 2 darab 10, negatif 7. R. Okay, 1 over RP. RP, berapa RP? RP 30 cm. Satu lagi 60 cm. So 30 cm tolak 60 cm. Tekan kalkulator. Saya rasa hari tu Encik Lin tanya ni sebab dia kata dia kenapa dapat negatif. Sebab ni. Yang ini kena include negatif. Kenapa kena include negatif? Because this one adalah skala. So skala you kena letak dia punya direction dia punya negatif tu. So dapat 0.015 joule tapi ada negatif. Negatif ini bukan bermaksud dia moving to the left tau. Negatif ini maksudnya work done by system. Dalam kes ni electric field lah. Electric field yang buat kerja. Memang betul pun electric field yang menarik dia. Dia tidak bergerak sendiri. Dia bukan bergerak, oh hari ni saya nak gerak-gerak. No, dia ditarik. Dia ditarik oleh siapa? Electric field. Okay, boleh tak? Ini seorang pasir tau. Boleh tak logah? Ya, mula-mula pula dah. Boleh tak? Senyap mana ya? Macam nak bercakap. Tapi tak berkata-kata ni. Boleh tak? Boleh. Susah je. Susah. Memang betul lah. Susah soalan ni. Soalan apa lah? Tahun berapa bila ni? Tahun bila? Nak keluar pula. Dah. Tahun bila ni? 2012. PST tahun ni. Ini PST. Tak susah. Yang susah kalau soalan yang ni. Ni susah electric field ni. Dia minta kat point D. You kena lukis. You kena cari angle. Soalan macam tu awak suka pula. Soalan macam tu you suka. Soalan macam ni you. Sebab you takut dekat work ni tau. Work ni jangan confuse. Work ni tambah sahaja. Saya rasa itu je kot.
Soalan yang lain semua okey rasanya. Ah, cuma soalan ni. Ya, soalan ni. Soalan nombor 7 ni, 6 markah. So, you kena tunjuk calculation eh. Yang ni, dia suruh cari kat center. Jawapan dia kosong. Dia suruh cari force. Force pun kosong. Tapi awak tak boleh jawab kosong-kosong. Takkanlah 6 markah kosong. So, you kena tunjuk jalan kerja. Macam mana nak tunjuk jalan kerja yang ni? You kena buat table tu lah. Buat table tu. Ha, labelkan E1, E2, E3, E4. So awak labelkan siapa. Dia mesti ada satu yang dia, saya rasa saya ada cakap kat Faradila kot sekejap eh. Faradila. Jalan kerja dia. Mana jalan kerja dia? Boleh semua lah. Eh, ke orang lain tanya saya? Humaini eh? Apa yang tanya saya benda? Saya tunjuk. Nah, tak tahu orang tanya saya. Dah, Fadilah saya rasa. Fatin, entahlah, lupalah siapa yang tanya saya. Tapi saya dah tunjuk. Saya tak ada je. Okay, so you kena buat. Saya nak tunjuk. Okay, you kena buat E1, E2, E3, E4. Kena tunjuk lukisan lah. Kena tunjuk lukisan. Positif, positif, ke bawah. Positif, negatif, ke atas. E1, E4, E3, E2. Ha, so, you kena buat lah macam E1 dia positif, negatif. So, positif, negatif. E1, cos theta. Tak nak tu, tak nak letak nilai pun tak apa. You just letak macam ni boleh. Ha, sebab you know the answer is zero kan. Sebab dia nak tengok yang ni je gantian you letak ni. So E1 apa? Cos pula sign. Ini cos theta. So E2 negatif negatif. E2 cos theta. E2 sin theta. E3 ini positif, ini positif. E3 cos theta. E2 sin theta. E4 ibu malas. Okey, E4 negatif E4 cos theta. Negatif dan positif E4 sin theta. Ha, so dari sini positif negatif positif negatif zero. Positif negatif negatif positif positif is lah zero. Ha, tunjuk macam ni. Sebab dia 6 marks. You tak boleh terus tulis okey jawapan dia zero, tak boleh. You kena tunjuklah jalan kerja ni eh. Nombor ni kena tunjuk jalan kerja macam ni. Tak boleh terus tulis zero. Kalau dia boleh zero, dia dapat satu markah aja nanti. So you have to show. Kena lukis. Saya rasa lukis ada markah. Markah lukis dua markah rasanya. Yang bukan markah lukis satu markah. Markah buat ni dapat dua. Komponen X betul, komponen Y betul, dua. Jawapan akhir empat markah. Satu, dua, tiga, empat. Ha, yang ini boleh. Yang ini nombor 2 ni you letak je E sama dengan F over Q naught. So since your, dia suruh cari F. So F sama dengan E Q naught. Since E awak dah dapat 0, so Q naught letaklah nilai apa-apa awak akan dapat 0. So ini 2 markah. Sebab dia 6 marks. So tak boleh simplify you just put 0. Ah, tak boleh. Cikgu. Ya. Yeah. Cikgu, jika yang itu tak buat cos theta, sin theta tu terus jadi yang E3 direction tu sebagai x-axis dan tak boleh. Dalam FPSPM SEM lepas, you tak boleh nak buat yang ni yang sengit jadi straight. Dia akan salah. You tak boleh buat yang ni, tiba-tiba you buat macam ni. E3, E2, ah tak boleh, salah. Tak boleh, axis dia, axis tak boleh sengit. Tak boleh. Itu you buat sengit ke? Ha? Yang kan soalan ada yang pasal ni, yang macam ni. Ya, ya. Ah, you buat sengit ke? Tak kan? Saya selalu ajar ini mesti jadi Y, yang ini mesti jadi X. Saya tak pernah ajar sengit. Yang banyak buat sengit, expediti saya rasa.
Ya, cikgu yang macam ni sengit kan, bukan? Ah, yelah, saya ingat you, you tak tegakkan dia jadi you tegakkan dia ke tak? Yang ni, kalau yang macam ni, you tegakkan ke? You buat end macam ni? Tak, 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 tak. Ah, tak, ya. Yeah, tak boleh. Siapa yang tegakkan tak ada markah, hilang. Ramai hilang markah dua. So yang ni, yang soalan ni, I buat sengit tak boleh ke? Tak boleh. Ya, yeah, dia kena sengit. Dia, you tak boleh tegakkan dia. You tak boleh buat E3 tegak. Tak boleh. You have to follow. Dia kata ni, Prof tu kata kita kena follow question. You cannot simplify tegakkan benda yang sengit. Tapi I tak tegak, cuba I assume yang line tu sebagai y-axis. Macam yang Ah yes, tak boleh. You kena tak boleh show juga. other angle. Yes, you kena show other angle. Oh. Okay. Okay, SPM hari tu ramai siapa yang buat sengit tak boleh eh. Siapa eh siapa yang buat tegakkan dia. Maksudnya E3 ni patutnya sengit. Dia buat dia Y component salah. Dia tak bagi markah. Ha, sebab profesor tu kata cannot. You cannot something. Dia kata kalau nanti you masuk engineering, you sengitkan bangunan tu memang dah sengit. You pergi tegakkan, ah salah dia kata. Ha, so saya tak pernah ajar suruh tegakkan. Saya suruh kalau sengit, saya kata sengitkan je kan. Ha. Okey, boleh eh? Boleh. Boleh, cikgu. Boleh. PSPM hari tu ada orang dapat tau markah. Takut je saya, hebatnya ada orang dapat ni. Ha, saya takutlah, saya takut sebab kalau ramai sangat hebat, saya tak tahulah macam mana diorang boleh hebat ni. Ni, tapi saya tahu cakap saya menanda apa apa adalah ada orang yang boleh dapat di this one, this number. Maknanya dia salah 10 je. So it's quite scary sikit lah sebab maksudnya tak ramai yang bijak lah saya nak cakap. Ya, yeah, tolong eh saya tapi tak tahulah kan. Itu tak adalah semua orang dapat ni, tak semua orang dapat ni. Tapi yang paling highest ni lah setakat ni yang paling highest. Ah, tapi ada je dapat teruk. So saya nak cakap kat awak, saya takut awak berada, awak ingat di kalangan friend-friend awak ni awak sama-sama je je bengong-bengong, semua bengong. Tak boleh, tak boleh. Awak kena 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 kuat lah. You have to belajar terus, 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 terus. Awak tengok, bayangkan ada orang yang boleh dapat ini, ini, dapat ini. Ha. Ini PSPM dia dapat ini, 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 ini. Ini. Saya terkejut dia boleh dapat ini. Ha. Ini. So maksudnya, ada orang lagi pandai, ada orang lagi bijak. So you kena kena belajar lah. You kena belajar bersungguh-sungguh. Awak jangan tengok, oh lah, dia malas cikgu, dia malas, dia malas, dia malas. Saya pun jadi malas lah cikgu. Cannot, cannot, tak boleh. Nampak tak ada orang ni, ni, ni. Orang ni yang akan jadi your competition nanti. So tolong ya, kena kuat lah, you kena kuat. Kalau you malas juga nanti, sayang, sangat sayang. Saya tak nak awak berada di kelompok yang you tak perasan sebenarnya ada orang lagi lagi yang kena tengah belajar, tengah ni eh. Okay, so PSPM ada masalah lagi tak? Ada soalan nak tanya tak lagi PSPM? Ke tak buat lagi? Orang je dah buat ni. Kena buat tak, ni. Tak buat lagi. Bila you nak buat jumpa? Aduh. Ha, kena buat lah ni. Saya nak buat test nanti ni. Lepas saya nak buat quiz. Ini susah nak buat je. Soalan nombor 3B. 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 Mana ada benda yang senang. Kalau benda yang senang semua orang dapat E. Okay. 3B. Okay. Amount of charge. Oh yang ini. An amount of charge transfer from neutral. Bila we are talking about neutral, awak kena faham ya, maksudnya bin, plastik bin tu ada katalah positif-positif, negatif-negatif. Itu maksudnya neutral. Dia ada dua-dua charge.
Neutral tu bermaksud dia ada dua-dua. Dia ada positive dan negative charge dan kedua-dua tu adalah kuantiti yang sama. That's why dia neutral. Kena faham eh. Kalau cikgu dia positif je, itu kita panggil dia positive charge ataupun positive plastic bin. So bila nampak soalan, oh dia adalah neutral, maksudnya dia tidak berpihak ke mana-mana. Neutral tu dia tak pihak mana-mana. Dia positif pun tak, negatif pun tak. Dua-dua dia. Dua-dua. Dia berada di tengah-tengah. Contoh. Okay, identical located 15. Okay, so dia identical, dia 50 cm. The force attractive between the bin, apa benda ni? An amount of charge is transferred from a neutral bin to another identical neutral bin. So charge ni transfer ke satu lagi neutral bin. Saya letak dia dua lah juga. Okay, sebab dia identical kan dia kata. Okay, apa benda lah dia merepek ni? Apa maksud transfer? Charge. Charge apa yang transfer? The one that can move actually negative. Selalunya yang bergerak elektron. Kalau dalam circuit pun elektron yang bergerak. Positif tak gerak, positif duduk je situ. So katakanlah positif ni bergerak. Yang ini saya mungkin ni sikit sangat. Okay, saya buatlah ada tiga. Saya tak tahu ada berapa dalam elektron, so saya buatlah tiga. Okay, saya buat tiga. Mungkin banyak, we don't know lah. Okay. Then dia kata the force attractive between the bin is given by this. Dia bagi force. How many electron? Apa benda soalan ni? Dia minta how many electron? So how many electron? Kita buka nyawa. Tak ada lah how many electron. Okay, tu memang tak ada, tapi nanti dia akan muncul dekat nombor 19. Q sama dengan NE. Q tu apa? Charge, N tu E number of electron, E tu electron. Sebenarnya ini pun you belajar kat chemistry ni. Q sama dengan NE. Selalunya N besar lah kita letak. N kecil pun boleh, tak ada masalah. Inilah N yang kita nak cari ni. Okay, so sekarang ni dia suruh cari N, nilai berapa elektron yang ditransfer from first bin. So that's why saya kata elektron yang bergerak. Positif tak bergerak, elektron yang selalu bergerak. So elektron bergerak, how many, berapa banyak N yang bergerak. Okay, so apa yang you kena buat, you kena cari charge dulu, charge. Okay, you dah ada F. Okay, 2 darab 10, negatif 4. Okay, tak faham kat nyawa. Mana formula yang ada F? Satu je ada ni. Mana ada formula lain? Ini je. Awak jangan cakap nak buat MA. MA tak ada kaitan dalam cerita ni. MA tu berlaku dekat parallel plate. So ini saja. Boleh tak saya nak guna KQQ over R squared? Cikgu kata kalau nak guna formula F equals to KQ1 Q2 over R squared, mesti ada dua point charge. Betul tak ada dua point charge? Ya, ada dua. Walaupun dia neutral-neutral, dia adalah point charge. Walaupun dia adalah plastik ke apa ke, bin ke apa ke, tapi dia ada dua ketul. So dia ada, boleh digunakan F equals to KQQ because we have two Q. Kalau parallel plate sahaja tak boleh. Kenapa parallel plate tak boleh? Sebab parallel plate you hanya ada satu charge yang kat dah masuk dalam ataupun yang dekat luar. So either kan, oh dia dekat luar atau kat dalam. So that's why you tak boleh guna formula yang ni. Sebab yang ni hanya ada satu charge. Tapi kalau you ada dua benda yang sama, so you can use KQ1, Q2 over R squared. Okay, so saya dah ada F, 2 darab 10, negatif 4, K, 9 darab 10, kosus 9, QQ. Kenapa cikgu buat QQ? Sebab dia kata identical. Okay, so R saya adalah 15 darab 10, negatif 2, so saya akan dapat Q squared. So saya akan dapat Q squared, so saya cari Q. Okay, kenapa cikgu boleh anggap dia sama? Okay, macam ni cerita dia. Saya ada tiga. Saya ada tiga. Okay. So, yang ini dia pergi ke sini. Seko ni dulu. Satu elektron ni. Satu elektron ni gerak. Pup masuk dalam ni. So, ini dia akan makan ni. So awak yang awak punya ni tak akan jadi neutral dah. Dia akan jadi negative Q. Kenapa negative Q cikgu? Sebab ada satu Q. Yang ni Q yang datang tau, yang saya pulih, yang warna hijau ni. Q yang datang ni dah makan. Positif dia jadi neutral. So yang ini masih lagi gang. Yang ni masih lagi gang. So dia ni tak ada partner. So tak ada partner dia jadi negative Q lah.
So yang ni akan jadi apa cikgu? Positive Q. Kenapa ni jadi positive Q cikgu? Yang ni ada partner, yang ni ada partner, yang ini tak ada partner. Dan dia positif, so that's why dia. That's why boleh letak QQ sebab dia akan identical. Ha, ini saya buat satu baru transfer. Kita tak tahu berapa dia transfer. Okay, yang kedua pula transfer. Yang kedua transfer. Transfer, oh dia jumpa gang dia ni. So dia dah neutral kan dia ni. So ada berapa yang tak neutral? Yang ini neutral lagi lah. Ni neutral, neutral, neutral. So tinggal negatif 2Q. So yang ini akan jadi apa? Positif 2Q. Ha, itu maksudnya dia akan sentiasa balance. That's why dia akan sentiasa sama Q. Just that opposite side. So that's why dia akan jadi attractive force. Boleh faham tak? Faham. Okay, so awak dah dapat Q ni. Berapa dapat Q ni? 2 eksponen negatif 4 darab 15 kuasa negatif 2 bahagi 9 kuasa 9 square root answer. So saya dapat 5.77 times 10 power of negatif 8 coulomb. Sebab charge, siapa jumpa charge? Coulomb. Kira balik 2 kuasa negatif 4 darab 15 kuasa negatif 2 bahagi 9 power of 9 square root answer. Betul. Okay, so saya akan guna formula ni. That is Q. Q besar, Q kecil sama je lah. Q equals to Ne. So N equals to 5.77 times 10 negative 8 divided by electron. Pergi kat nyawa depan tu 10 power of 19. So divided by 1.6 times 10 power of 19. So saya dapat ni. Betul ke ni? Kenapa saya kira-kira ni? Tak ada unit ya? Jawapan nombor 3. 3.6. Betul tak? Eh, 1.4. Lalu saya dapat lain. Oh, ya. Yes, ada satu benda saya tak buat. Cepat. Siapa tahu apa saya tak buat apa. Daripada hari tu saya salah benda ni. Cepat. Tentu saya apa yang saya salah. Kat mana? Ni, ni. Ya, yes, saya tak squat. Daripada hari tu. Memang betul. Suka lupa squat. So ini jadi 5.6 power of 16, 5.6 power of 16 divided by 1. Okay. Eh, saya tak square. Boleh saya tak square dulu. 2 power of negative 4 times 15 power of negative 2 squared. Saya buat banyak mana ni bahagi ni. Ini yang 4.6. So yang ini akan dapat 2.24 power of negative 8. So 2.24 power of negative 8 divided by 1.6 power of negative 19. Yes, betul jawapan. 1.398 or 1.4 lah boleh juga. Okay, kenapa tak ada unit? Sebab dia adalah number berapa banyak elektron. Kalau Q unit dia Ne kan, U charge. N tak ada, elektron betul elektron. Elektron, ketul elektron. N tu adalah biji, bilangan, bilangan berapa. So that's why dia tak ada unit. Okey, boleh? Boleh, cikgu. Ada apa-apa lagi soalan? Bagus tadi buat tanya. Ha, Imran dah masuk lah, Imran. Imran ni macam tak ada je. Lama dah cikgu. Senyap je, selalu dia paling paling banyak cakap. Lag. Lag.
Okay, so kalau tak ada apa-apa, saya just nak masuk kapasitor yang kira tu series dengan parallel. Ha, saya nak masuk dua, satu, dua tu je. Ha, lepas tu saya nak bagi, inilah suruh you buat dekat buku tutor tu. Okay, series dengan parallel. Kalau you ingat, series sebenarnya you dah belajar ni masa SPM. Tak tahulah you ingat ke tak ingat. Okay, kita pergi lah mula-mula dulu. Okay, ini you akan masuk minggu depan eh. Minggu depan untuk lecture. Okay. So kapasitor bentuk dia macam ni lah. Ini kapasitor macam-macam bentuk dia. Dia boleh kurus, dia boleh gemuk. Dia paling gemuk ni, gemuk lagi. Ada gemuk macam ni pun ada macam-macam lah bentuk dia. Dan yang paling penting dia ada dua point, dia ada dua kaki. So dia ada dua dua plate iaitu positif atau negatif charge. Okay, dan you tahu kapasitor C equals to Q over V. Kapasitor alat. Kapasitor dia punya nilai yang dia boleh simpan. So Q sama dengan C sama dengan Q over V. Q tu apa? Charge. V tu adalah voltage. Okay, and then yang paling penting you kena tahu derive and determine C effective in series and parallel. Ha, yang ini yang saya nak fokuskan lah hari ni. Sebab ni saya nak recap balik you punya SPM kalau you ingat. Okay, apa tu capacitor? A device that capable to store an electric charge or electric potential energy. It is consists of two conducting plates separated by a small air gap or thin insulator called dielectric. Okay, kalau kita bedah kapasitor tu, dia, you pecahkan kapasitor tu. You akan nampak ada dua conducting plate yang diseparatekan oleh air atau thin insulator such as mica, ceramic, paper, even oil. Maksudnya tengah-tengah tu nak separatekan positif dengan negatif tu, kita akan letakkan mica, ceramic, paper atau oil. Ataupun just letak air pun boleh. Okay, ini shape je lah. Selalunya ada silinder, spherical, parallel plate. Okay, simbol untuk kapasitor ini. Ha, kita akan jumpa yang ini je eh. Yang ini jarang kita jumpa. Yang ini selalunya kita jumpa. Okay. Banyaklah kegunaan dia ni dekat photo flash, cahaya ni. Tak pula tu nanti kat tutorial lah awak belajar. Okay, unit. Unit dia apa? Unit dia adalah skala kuantiti, unit dia farad lah. So kena ingat eh, farad F. Jangan ramai ingat C ni C unit dia juga. Tak, C tu charge. Yang jumpa charge, coulomb. C ni Mr. Farad in number. Okay, dan dia always positive. Okay, ni tak ada apa-apa lah yang ni. You tahu kan mikro 10 kuasa negatif 6, pico kuasa 10 negatif 2. Kalau you nak letak 1 mu mu ah, tak ada masa lah kita nak letak macam ni. Kalau nampak je 10 kuasa negatif 12, letak terus pico. Ataupun you nampak pico terus 10 negatif 12, tak payahlah nak buat macam ni. Menyusahkan je nak letak mu mu 2 kali. So yang ini tak ada. Tak payah yang ni, merepek yang ni. Ha, so kalau nampak je pico dah 10 negatif 12. Kalau nampak mikro je 10 negatif 16. Tak payah nak bermiu-miu banyak kali. Okay, the greater you punya capacitance, the greater charge require. So maksudnya lagi besar you punya capacitance, the charge require nak masuk dalam tu lagi besar. Okay, ini yang paling penting. Okay, capacitor in series. So please you ingat kalau series dia satu jalan. Ha, ini series nama dia. Siri. Okay. So kita ada C1, C2, C3. So sama dengan C effective lah. So tiga ni boleh bergabung jadi satu. Okay. So how to find C effective? So C effective sama dengan, kalau awak ingat, ini dia terbalik dengan resistor. 1 over C1 plus 1 over C2 plus 1 over C3 plus semualah. Okay, dan you kena tahu bahawa kalau dalam series yang sama, yang same adalah total charge Q. Apa jadi dekat V? V dia adalah tambah. Okay. Sebab itulah dia dapat ni. Tapi awak tak perlu pun tahu dia punya yang itu. Ini semua-semua tak perlu tahu, tambah ni je. Okay. Saya, kalau saya, saya hafal parallel. Okay. Parallel. Okay, kan nampak ni parallel kan? Apa yang sama you tahu? Parallel, you belajar masa SPM, you ingat resistor. Resistor kalau parallel dia 1 over R. 1 over R. Lepas tu V dia same. Ha, V dia same. Sama juga case ni.
Kalau untuk parallel, we adalah sama. We adalah sama. We adalah same. Saya suka ingat parallel. Parallel senang ingat. We same. Sebab tingkat dia sama. Kalau kita letak voltmeter 1, voltmeter 2, voltmeter 3, saya letak voltmeter, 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 it akan show sama dengan voltage yang di supply. Okay, so Q dia akan tak samalah. Q dia akan plus. Dia terbalik je dengan series. So what happened to my C effective? C effective saya akan jadi tambah semua. Okay, ini je yang saya nak buat hafal lah. So hari ni hafal ni iaitu C parallel tambah. C parallel tambah. Tambah satu, tambah dua. C series one over. Okay, tengok soalan ni. Determine the effective of capacitance of configuration shown in figure 2.4. Okay, so ini gambar apa ni? Ini kapasitor lah. Ni semua ni kapasitor. Ini apa? Ini selalunya tunjuk adalah battery power supply dia. All the capacitor are identical and each capacitor is 2. Semua ni 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, semua 2. Okay. So dia suruh determine C effective. Okay, so macam mana nak buat ni? Okay, pertama sekali tolong buat yang jauh dari terminal. Ha ni nampak ni. Anak panah ni. Buat daripada jauh dari terminal. Terminal you sini. Ini kita panggil dia terminal. Terminal ni, terminal. Terminal tu apa? Battery. Power supply, itu nama terminal. So jauh daripada power supply or battery. So siapa paling jauh? Ini yang paling jauh. So dia label C1, C2, C3, C4, C5, C6, C7. Padahal semua tu sama C dia. Okay, saya nak settlekan yang mana dulu, yang jauh. Okay, siapa yang jauh? Okay, tengok ni. Dia settlekan C1, C2, C3. Okay. Tengok kaki. Kaki bertemu kaki. Kaki bertemu kaki. Itu series. Dia tak ada junction. Kalau kaki bertemu kaki, series. Kalau ada T junction, itu parallel. So kaki tak ada junction, tak ada junction. So C1, C2, C3 adalah series. So boleh gabungkan ni. Selalunya saya tak buat CX. Kita labelkan dia C1, 2, 3. Sebab kita gabungkan 1, 2, 3. Okay. Lepas tu apa jadi? Gabungkan pula C1, 2, 3 dengan C4. Okay. Tengok kaki dia. Kaki dia nak bertemu dengan kaki C4. Ada apa ni? Junction. Ada junction. Kaki ni pun nak bertemu kaki ni ada junction, T junction ni, T junction. So itu akan jadi parallel. Okay, dia settlekan dulu C1, 2, 3 lah. C1, 2, 3, C1, 2, 3, 1 over 2, 1 over 2 sebab series 1 over eh. So you dapat 2 over 3, terbalik kan. 1 over 2, 1 over 2, 1 over 2, so you dapat 3 over 2, terbalik kan because I want C1, 2, 3. So we C13 akan jadi 2 over 3 microfarad. Okay. So dia gabungkan C123 dengan C4. Ni gabung ni, ini adalah saya buat dulu ni. Tak ada kala lain ke? Ni series. Ni. Okay, yang ini C1, 2, 3 series. C1, 2, 3, 4 parallel. Sebab ada T junction. So dia panggil sini CY. Dia letak CY. So CX tambah CY lah. CX tadi 1, 2, 3 kan. So ni CY ni 1, 2, 3, 4 lah sampai 4. So ni C1, 2, 3, 4. Ni C1, 2, 3. C1, 2, 3, 4. So C1, 2, 3 tadi dapat 2 per 3 tambah 2. So you akan dapat 8 per 3 microfarad. Okay.
buat macam ni akan salah sebab you tak, siapa yang nak buat macam ni tolong letak unit dekat tepi ni. Sebab nanti dia ingat you pergi hilangkan microfarad tu. Micro tu kan ada unit darab 10 negatif 6. So jangan hilangkan ya. Tak letak unit tak ada masalah. Micro tu paling penting sebab micro tu adalah gantian. Kita kan ada markah gantian G1. G1 tu gantian. You have to make sure everything you masuk adalah betul. Ha. Sebab takut you salah kira kat sini, nanti markah gantian pun you tak dapat. So kena letak, you kalau boleh letak, biasakan letak yang macam ni. Sama juga macam tadi. Macam tadi pun tak letak eh. Ha ni. Ini tak boleh ni macam ni. Yang ini you buat macam ni. Ha, dia micro bukan kat atas eh. Bawah. 1 over microfarad. Kenapa kat bawah cikgu? Sebab bawah yang C-nya. Atas tu bukan. Dia 1. So microfarad tu adalah dekat sini. Bila you terbalikkan baru microfarad tu duduk atas. Okay, boleh? Boleh tak ni? Diamlah. Okay, lepas tu tengok C5 dengan C ni dia adalah series. Kenapa series? Tak ada junction. So dia series. So dia jadi CZ. So apa jadi pula CZ dengan C7 ni? Ni. Dia ada junction. So dia akan jadi parallel. So you akan dapat so ni, ni yang ni series. So ini dia punya jalan kerja ni, series. Ni series punya jalan kerja lah. So CZ sama dengan C1Y, C1 over C5, 1 over CY, 1 over C6. So buat ya, buat unit microfarad. Okey, lepas tu you dapat 8 over 11 microfarad. Itu CZ. So CZ dengan C7 dia bergabung, dia akan jadi C effective. So dia pack series, parallel, so dia tambah je lah. So that is your answer. Jawapan akhir mesti bentuk macam ni. Tak boleh bentuk pecahan. Okay, boleh. Sepatutnya saya ada satu kertas tu. Kita kena buat yang tu. Tapi itulah masalahnya, kertas tu dekat unit. Saya pun tak pergi unit-unit. Ha. Okay, tak apa. So, ya, awak boleh dah buat tutorial. Okay, tutorial. Saya tak tahulah tutorial awak ni saya ada bagi ke tak bagi. Saya tengok sekejap eh. Yang dah dapat buku tu tak ada masalah, yang tak dapat buku ni sebab ada yang dah buat. Tak ada, okey tak ada dalam ni. So nanti saya bagi chapter 2 punya buku. Chapter 2, jap eh saya tengok soalan apa yang awak boleh buat. Saya just nak awak dapat idea tu je. Ini saya download ni. Saya nak awak cuba try buat soalan nombor 2. Ni 2 ni. Ha, macam nombor 2 ni kan. Macam mana awak nak settlekan ni? Dia dekat tepi ni, ini terminal dia, ini terminal dia, ini terminal. So awak nak buat yang mana dulu? Buat yang banyak kapasitor. So settlekan ini dulu. Ha, labelkan dia CA. Settlekan ni dulu. Labelkan dia CB. Okay, nak buat ni saya tak nak you terus kena lukis. Kena buat step lukis by lukis. Ha, maksudnya macam mana cikgu? Tak faham. Okay, apa yang awak buat? Awak settlekan ni dulu. Awak kena lukis balik. Lukis balik, lukis. Sebab nanti examiner tak tahu apa benda yang awak buat.
So awak lukis balik, jangan malas, tolonglah jangan malas, ada orang dapat markah 70 tu, jangan malas. Okay, jangan malas, so bayangkan semua orang cerdik sekarang. Okay, so B, kalau awak bayar orang cerdik, awak pun akan jadi cerdik. Okay, so ini CA awak label, ini awak label CB. So selalunya macam mana nak buat dekat buku tutup, dekat exam, you lukis sebelah ni buat garisan, so you akan split kepada dua bahagian. Yang ini adalah calculation. So maksudnya kertas awak nanti awak split satu semua dia punya lukisan. Sebelah ni you punya calculation. So CA parallel. So buat CA tambah je lah. Satu microfarad. Tak nak buat macam ni pun boleh. Tak nak microfarad. Yang tu kan, kan macam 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 kita kan nak cepat je. So satu tambah tiga buat kurungan. Microfarad. So dapat 4 microfarad. Okay, buat pula CB. CB awak buat 6 tambah 2 microfarad. So dapat 8 microfarad. Dah settle ni. Okay, buat lukisan bawah dia. Okay, buat lukisan bawah dia. Dah gabung. Awak kena pandai ya gabung sebab apa? Learning outcome tadi. Kalau awak baca apa learning outcome dia? Learning outcome dia. Dan ni outcome dia tadi adalah derive. Ni derive. So derive ni maksudnya yang inilah derive ni. Semua ni nama dia derive. Okay ni gabung CB, so ini. Okay. So ini A lukis balik. So ini tadi 4 microfarad. Yang ini CB, yang ini CA. Yang ini 8 microfarad. So kalau boleh gunakan lain. Buat macam menarik sikit. Ini gabung. Jadi CC. Ini gabung. Jadi CD. So ini bentuk apa? Parallel lah. Kau kira kat tepi ni. Kira. Kira lah buatlah macam tu. Okay lepas tu buat baru balik bawah dia. Gabungan ni pula. So gabungan ni lukis saya nak sampai akhirnya C efektif je keluar. So yang ini akan jadi CC. Yang ini akan jadi CD. So lepas tu gabung pula ni. Ini parallel ya. Sebab apa parallel? Ini series. Ini series sebab kaki dia tak ada T. Kaki nak bertemu dia ni dengan ni tak ada T. Yang ini ada T junction. So dia akan jadi parallel. Sampai akhirnya awak jumpa lukisan macam ni. C efektif. So saya nak awak lukis macam ni. So dekat awak punya buku tutorial kena ada lukisan. Saya tahu ada orang yang malas tak nak lukis, dia main tulis je. Sebab ada sebab nanti saya cakap kenapa you kena lukis. Sebab kita akan pecah tiga nanti. So practice dulu cari si efektif. Lukisan sebelah je jawapan. Lukisan sebelah je jawapan. Lukisan sebelah jawapan. Lukisan akhirnya jawapan dia apa. So tolong buat nombor 2A dengan 2A ni boleh buat, cuba try buat tu dengan 2B. Itu saja. Saya tak ada buat. Lain-lain tu tak payah buat lagi sebab yang lain tu you tak boleh buat lagi. Sebab nanti kita akan jari terbalik pula. So nanti lukisan tu akan pecah tiga nanti. So that's why it's very important for you to draw. Saya tak nak awak malas tak nak lukis. Okay, boleh? Dua tu je saya suruh buat tutup. Tak yang lain tak payah buat lagi. Tapi kalau pandai-pandai nak buat, buatlah. Okay, boleh? So minggu depan ada quiz eh? Senin. Boleh tak? Pukul 11 tadi. Lagging betul. Boleh cikgu. Okay, so saya stop dengan tasbih kafarah surah wal as.